skuter ni not bad. Yang bagus ni boleh buat sewa. Ha, kalau macam kalau kita sewa dekat KL, jalan-jalan town tu, tak silap saya 1 kilo 60 sen kot. Macam tu lah. Ataupun 10 minit 60 sen. So kalau kita round 1 jam memang sangat mahal lah. So dia buat sewa. Maybe sebab PKP ni tak ada business, kurang sikit. So dia orang buat sewa. Okay. Sebulan dalam RM150. Kalau sewa 2 bulan, 3 bulan dia lebih murah lah. Okay. So since dia buat sewa, kita sewa lah. Kita test dulu sebelum kita nak beli yang lain punya model. Okay. Untuk sewa ni dia bagi 3 benda je. Satu electric scooter. And then satu ni charger ni. And then lagi satu is kunci, untuk kunci electric scooter ni lah, untuk elak daripada kena rembat kan. So ada 3 benda je korang dapat bila korang buat sewa beam ni. So far benda yang saya boleh bagi feedback, simple. Okay, jalan dekat-dekat, kalau jalan rata tu sangat suitable. Cuma dia jenuh sikit kalau naik bukit lah. Macam saya dekat area rumah saya ni banyak bukit. So ada kala naik bukit tu saya kena tolakkan kaki. Macam kita skuter biasa. Okay. So and then dia pula tak ada suspension. Tak ada suspension and then dia tayar mati. So kalau jalan dekat jalan yang tak rata tu, kita memang terasa lah dia punya. Okay. Masa brother yang hantar tu, dia cakap skuter ni tak boleh lipat. So dia masalah sikit lah pada saya, sebab saya rumah tinggal atas. So kalau nak charge tu, saya kena bawa skuter naik atas untuk pergi charge. Okay. Tapi saya rasa sebab tak boleh lipat tu, sebab mungkin ni commercial punya. So dia lock lah. Kalau korang tengok kat sini ada lock ni. Mungkin dia lock, dia tak nak bagi lipat. Sebab kalau dia buat commercial, dia letak dekat KL, dia lipat, boleh lipat, orang mesti boleh rembatnya kan. So tak boleh lipat. And then so disadvantage dia tayar mati, tak ada suspension and then tak boleh lipat. Okay. Overall okay. And then dia pula ada apps, korang boleh tengok kat sini. Ada apps ni kita boleh lock dan unlock. So sangat convenient. Dekat apps ni pun kita tahu berapa battery left. Okay. Ni pun ada, kalau korang tengok kat sini ada horn, bukan ada horn, ada loceng. So kalau ada kenderaan kat depan ataupun basikal ke jalan kaki, kita boleh pusing loceng ni. Dan yang lain okey lah. Ni pun ada lampu. So bila malam, saya notice bila buka siang lampu ni tak menyala. Tapi malam dia memang, kalau gelap dia akan automatically menyala. So sangat membantulah kalau sesiapa nak ride malam. So far kalau untuk harga 1.5 buat sewa, saya rasa sangat berbaloi. And then kalau pergi dekat-dekat ni memang mudah lah. Okay. So kalau sesiapa yang nak start beli ataupun nak explore electronic scooter ni, saya cadang sewa yang beam ni dulu. So kalau dah feel, baru boleh buat research ataupun tengok yang lebih mahal punya lah, yang lebih bagus. Okay. So jom kita jalan-jalan naik e-scooter. Okay, kita naik ni. Alright. Ayan. Terus kah? Laju kan, accident lah. Belas je. Ada slow lah. Kalau dapat laju tak tahulah. Tapi ikutkan slow je ni. Ni naik bukit juga ni. Belas sikit lah. Masa tekan. Buat sebelah tangan ni kena kuat sikit yang kanan ni. Control nak balance. Motor dia kata masuk. Gila. Okay, so far okay lah. Nice. Buat main dekat-dekat, pergi jump rope, okay lah. Okay. So kepada sesiapa yang nak cuba rental beam ni,
link saya letak dekat description bawah, korang boleh check it out. And then diorang pun ada WhatsApp, korang boleh tanya lebih lanjut lah macam mana dia punya proses ke apa-apa benda lah yang korang nak tahu. Okay, so thank you for watching. Enjoy.